sợ là ta hiểu cầm đi là anh bảo vệ là đúng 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 Dia gambar lele. Ada apa, Bang? Oh, betul tu. Sliding. Ya. Ni duduk jauh kalau gitu. Tepi. Mana? Kepala punya. Kenalah dagang emas. Tenaga. Aku dah agak dah. Alamat salah. Itu jalan tu, jalan dagang emas. Ni rasa macam tak betul ni. Speed telefon orang ni. Mana? Tak nampak. Belah sana. Ah, tu ah. Oh. Campak kunci. Pintu utama. Dia terkunci pintu bilik. Alah. Panggillah jiran-jiran. Oh, tu lah pasal. Tak bermasyarakat tu. So, datang hidup kat jiran ni. Awak tak tu? Tunggu tak tu? Dia tak ada berjiran ke? Ha. Dia orang bela. Ada apa, Bang? Oh, Indon banyaknya. Oh. Campak kunci kat orang bawah boleh tolong. Panggil kita. Bengkok kan. Campak ni. Bengkok. Rasa dia try dalam bilik dia ni. Gek tak boleh buka eh. Tak ada kunci. Kunci tu. Dia try dalam bilik dia ke ni? Boleh ke kunci tu? Tak boleh, tendang nanti. Tak kunci pintu bilik kena tendang. Boleh tendang. Ha. Ni, dapat dulu. Betul dapat dulu ah. Dia pakai dia kunci tu tengok betul tak? Ha, betul ke dia tu? Ha, betul tu. Sliding. Depo.
kau pecah lagi. 8:10. Jay. Jay. Tenat? Jadi depan tu. Cik depan tu. Dari ni. Ya. Ya. Lagi ya. Ni duduk jauh kalau begitu. Tepi, tepi. Tahu. Hei, lambat. Tendang. Aku dah agak gerak, mesti tak payah pakai. Woi, aku sudah standby pakai kasut ni. Kamu nak pergi tan. Tenang bahan je. Tenang manja. Ha. Ini ke tangan dia. Ha, tu orang kau. Oh, ayo. Mana ikut dia? Apa tak boleh. Oh, baca pak. Ada dua orang. Ada dua orang kampung. Umur nak si Bajau ni. Eh, dekat je lah Datu. Sempurna. Dekat je lah Datu. Sempurna. Eh, jauh kan. Nanti dia sangkut lagi tu. Cabut. Nanti dia sangkut lagi. Cabut dulu. Semit ada tool. Oh, dia buat tool kan? Ha. Lagi sangkut lagi. Tengok. Cabut dia punya tu. Nanti terkunci lagi sekali. Sekali lah. Yelah. Tiga kali, dua kali macam mana boleh lepas? Wah. Cabut dulu, cabut dulu. Ini yang ketiga kali panggil bom. Problem dah ni. Tukar tombol baru. Jangan beli kedai Eko. Tombol. Kau pergi Mr. DIY. DIY sedap sikit. Ni orang-orang Safi Abdal ni, Cik. Oh, sempurna. Tengok bangka dia. Warisan, Tengok warisan. Bangka. Undi tu ni. Undi. Saya tu boleh sampah. Oh, tak boleh. Minta dia duit. Dia bagi tiket. Dia bagi tiket flight. Balik kampung sambil mengundi. Pergi mana batang? Ada batang. Tu yang buat terkunci balik tu ke? Sub dia tu. Ni buat terkunci balik. Ini kena buka dulu. Dah sangkut dulu. Patah kan. Patah pintu. Jangan terkopak pintu tu lah. Nanti tak. Nanti beli selak. Pakai selak. Tapi orang teropong lah. Lubang tutup dengan kertas soalan. Kalau teropong yang macam dulu kita belajar tu, yang zigzag tu, guna cermin. Guna cermin. Baru pin. Kau jangan tahu. Nanti beli baru. Tak ada baru kan? Kau buat je. Ini confirm tak terkunci. Ah, dah terkunci dah. Tadi. Try. Confirm tak terkunci lah. Rugi pula bilik asli. Hari-hari kita tentang biliknya. Tak ketong pun. Ini jangan lupa. Tuan rumah tu. Apa ni? Apa dia tulis ni? Sila kosongkan barang di kawasan kaki lima dalam tempoh 24 jam. Kunci apa ya? Siling kapur ni. Filter tak ada filter. Tak ada filter. Filternya tak ada. Ah. Ha? Settle. Sudah. Ha, sudah abang. Selamat. Lain macam lapan dia. Oh, lapan dia. Infinity ke lapan dia? Infinity tu. Ha? Infinity ke? Tapi Infinity dia kebalik. Ha. Begitu. Lapan.
Dia dia mana nak spray 8 dia dia pun 8. Elok kita betul. Eh tengok ni tapi ada CCTV tau. Tahu Malaysia yang kata racing gitu. Dia tulis 8 gitu. Kalau kena Amazrin pun bendera Malaysia segala kat semua. Mungkin ya. Orang tak pegang bodi ada lumpur. Aduh, naik balik cik. Success. It's the train. Jom naik balik. Ada lumpur ambil gambar Rahim. Komen aku kata apa lah. Jauh. Suruh buat love. Love kat ni. Kena isi. Aku yang saya tinggal di atas. Ambil. Macam tak nampak orang tadi. Kena isi. Sama pula aku beli glove dengan hijab. Sama kan? Tapi dia dah koyak tapi. Ha? Orang tu? Ada apa? Ni? Oh. Siapa dah pijak? Siapa pijak? Tak, tadi sebelum Rahim datang dia dah kena pijak. Ada bom. Bom. Dari situ pijak. Pasir. Oh, tak nak bapai tu. Bapai lah. Tak nak bapai. Tak nak bapai. Tadi bapai dapat kecil tu. Ha. Okey dah. Selamat dah. Dia seorang je. Dia seorang dalam rumah. Masuk. Masuk. Ha, ni masuk bontol lah. Boleh tak? Eh, masuk bontot lah. Ha? Masuk sini. Kali eh. Pintu tu. Rapat sini. Lepas tu masuk bontot lah. Lepas-lepas lagi. Kena klaim ke? Mana? Tak boleh parkir. Oh. Ya, boleh lah orang nak masuk. Orang nak masuk. Haa. Mana ni? Sarapan? Tadi roti canai kari kambing. Macam menarik lah. Dekat mana tadi? Keluar tadi. Dekat tepi tadi tu. Ha, kalau kita keluar ni, belah kiri.
Ye, yeah, kasih ya. Oh. Tak lepas. Klem. Besi, besi. Kalau kon tu boleh langgar. RR ulama kalau kalau hitam salah kalau orang campur dengan orang foreigner foto dindingnya belum buat tau tak pernah tak pernah cat ke apa tu tu macam pengerusi penduduk ya. Kamu